Hai, so hari ni hari ke 87 kita dah buat ini rancangan. So kita tengok sampai bila kita boleh dapat. Let's go. 1 kilo pace 540. Siap mengam budak-budak. Kanak-kanak Arifina. Tak lama lagi kot. 40 meter lagi. Okey. Habis. Okay. Isak makan kah? Waaah! Oh, berapa ni? Berapa? Sejuta! Sebelum! Alhamdulillah selesai untuk 1 kilometer 7 minit. Terakhir periran for hari yang keempat untuk latihan daily training. So thanks for watching, see you in the next video, bye. Bye.